Daripada Anas bin Malik radhiyallahu an, kata dia Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Nabi kata, inna minan nas mafatiha lil khair maghaliqa lisyarr. Nabi kata manusia ni ada macam-macam. Ada daripada kalangan manusia ni dia menjadi kunci untuk membuka kebaikan, dan dia menjadi penutup kepada kejahatan. Manusia ni macam-macam, tuan-tuan. Orang kata rambut sama hitam, hati lain-lain. Manusia kita tak boleh, walaupun Nabi SAW kata nahnu nahkum bil zawahir wallahu a'lamu bil bawatin. Nabi kata kita hukum orang berdasarkan zahir dia, tapi batin dia Allah yang mengetahui. Walau apapun, manusia ni tetap merupakan makhluk Allah yang unik.